Tahniah Izzat dan Yasmin, sekarang anda berdua dah kahwin. Homes Event, indahnya tempat, rasa tenang di pagi hari. Sudah sampai, duduk rapat-rapat, ayuh mulakan lembaran suci. Tebang tebu di seberang sana, penat dijunjung, hasil ditatang. Arjuna bukan sebarang Arjuna, Arjuna beruntung dari Pulau Pinang. Bunga mawar cantiknya amat, baunya mengharum di tepian geti. Tampil sopan, santuni hajat, buat kekasih si jantung hati. Panggil apa saja pun ada pesan dengan firman Allah SWT, wa aqimis salah. Kita bila berjumpa dengan Aisyah, tunai, aku terima nikahnya. Saya terima. Okey. Yasmin ni kita punya bank account, pergi mana-mana pun Yasmin bayarkan semua. Lagu Roja. Kita orang, saya Yasmin, antara adik-beradik lain, murid paling rapat dengan Yasmin tau. Kita orang akan countdown. Anyway, congratulations to both of you. Semoga berkekalan up to forever and bring your hair together. Alhamdulillah, dengan ini sempurnalah sudah majlis pernikahan Yasmin dan Izzat. Kita hampir di penghujung majlis. Sebelum mengakhiri majlis, jutaan terima kasih kepada semua pihak-pihak yang telah menjayakan majlis sepanjang hari ini. Bagi pihak tuan punya majlis, iaitu ibu bapa pengantin perempuan Encik Hisham dan juga Puan Noracik, pasangan pengantin dan juga seisi keluarga, kami mohon maaf sekiranya ada kekurangan dan kekhilafan kami sepanjang majlis ini berlangsung. Begitu juga daripada saya MC Izal, mohon maaf sekiranya ada sebarang kesilapan dari awal sehingga ke penghujung. Terima kasih kepada semua yang hadir. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Akhir kata, kita ucapkan selamat pengantin baru sekali lagi kepada pasangan pengantin kita, iaitu Yasmin dan juga Izzat. Semoga jodoh berpanjangan, bahagia hingga ke jannah, dikurniakan anak yang soleh dan solehah serta berjaya di dunia dan di akhirat, insya-Allah. 1, 2, 3.